Okey, kita belajar cara macam mana cara untuk buat seks. Okey, di song kau, how to learn sex. This song will fail. Semua okay. Sama. Kita di BT. Okay, this song will fail. Pakai baju yang sama. Thank you.
So, enjoy. Enjoy guys lah. Okay. Okay, sebelum kita orang mula. Sebelum kita orang mula. Thanks to ROTW sebab buat competition macam ni. Thank you. Thank you, bro. Okay, kita dengar ni ya, sebelum turun mula. Ingatlah, wahai warga bumi, kita tak lama dekat sini. Percayalah, satu hari nanti UFO pasti turun. Jaga. Okay, jaga. Okay, this is a song. This song called UFO. Oh,